Kita cerita nanti. Nanti kita cerita, kita bagi gambar video. Okay? Ha, nanti tu worry. Korang tanya je kakak Kat. So, kita update ke semuanya. Okay? Ha, macam saya tunjuk tadi ni, atas ni bilik deluxe. RM55. Gumbal buka bengis. Ni. Ni tu. Ha-ha. Perut dia tu. Kenapa? Mana muka kawan? Mana kawan belakang? Mau tunjuk. Thank you share live ni. Thank you follow Katsuel. Siapa belum follow boleh follow tau. Nak tinggalkan sebulan boleh kurang tak harga? Boleh. Lepas 14 hari ada discount. Ada special price. Kalau sebulan mestilah boleh. Mestilah ada special price juga. Hai Katsuel. Boleh tengok jenis kucing kedai yang jual and explain. Dekat Katsuel kita tak ada jual kucing. Semua bukan-bukan. Apa ayat saya ni? Yang sekarang saya tunjuk ni, ini bukan kucing untuk dijual. Diorang semua yang tengah saya tunjuk ni, semuanya tengah holiday dekat Catswell. Ha. Memang owner diorang hantar untuk holiday. Alah, alah, alah. Tengok tu. Yang atas ni namanya Lofa. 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 Ha, Lofa. Bersantai-santai. Diorang semua tengah holiday. Ni semua bukan untuk dijual ataupun adoption tau. Bukan tau. Kalau katalah nanti kan ada cuti sekolah, awak ada plan nak hantar kucing awak pergi travel, balik kampung. Apa ke nama? Bukan hantar kucing awak. Awak tu yang ada plan nak pergi travel ke balik kampung, ada urusan kerja. Hantar je sibilus dekat Katsuel. Kakak Katsuel tolong jaga setiap hari, okay? Don't worry. Mana swimming pool? Alamak. Kita ada tempat grooming tapi tak ada swimming pool. Menangis kucing kalau kena swimming nanti. Kalau 9 ekor macam mana, berapa? Okey, kalau bilik yang paling besar macam ni lah. Bilik paling besar ni boleh muat sehingga 7 ekor kucing. Tengok ni, bilik ni besar sangat-sangat tau. Korang bayangkan. Ini baru duduk 3 ekor tapi masih ada space kat belakang tu. See, kat belakang ada space. Tepi-tepi-tepi tu ada space. Depannya ada space. Bawah ada space lagi. Bilik ni boleh muat sehingga 7 ekor kucing. Bilik ni boleh muat sehingga 7 ekor kucing. Jadi, andai kata kalau kucing awak ada 9 ekor, mungkin boleh ambil 2. Macam ni. Letak sini 5 ekor, letak sini 4 ekor. Okay? Grooming standard berapa sis? Kalau untuk basic grooming, bulu pendek RM80 je. Bulu panjang RM90. Walaupun basic grooming, kita dah sediakan gambar, video. Dah termasuk sekali dengan bersihkan telinga, potong kuku. Okay? Hello, oh yeah. Bilik deluxe 3 kucing untuk 3 hari 2 malam. Berapa ya? Okay, kalau macam ni, bilik ni, saya bagi tahu harga, macam nak cakap harga untuk satu malam dia. Okay, bilik yang atas ni, harga untuk satu malam RM55, tambah lagi RM15, tambah lagi RM15. Okay, lepas tu, tadi awak nak berapa malam? 3 hari 2 malam. So, darab dengan 2 je. Sebab harga kita memang untuk 2 hari 1 malam. So, katakan kita charge per malam. Kita tak charge per hari tau. So, katakan awak nak hantar 3 hari 2 malam. Awak tambah je 55, tambah 15, tambah lagi 15, darab 2. Okay? Kucing tak lemas ke? Tak korang. Dekat sini, kita buka aircon 24 hours. Memang tak tutup. Kita buka aircon 24 hours. Dan dekat setiap bilik kucing ni ada ruang pengudaraan. Okey. Luna, tadi siapa nak tengok Luna? Tengok Luna budak baik tu. Kak, kucing oren tu penyihatan tak ada ke? Ya betul, dia special sikit. Luna. Syaitanya Luna tengok friends. Sekejap lagi Luna pula main, okey? Kita tak campur kucing lain-lain owner. Kita bagi dia semua keluar gili-gili. Nak tengok anak kucing ke? Ni ha, anak kucing. Chico, Chico dah besar lah. Hari tu Chico kecil angat-angat. Sekarang Chico dah besar. Thank you korang tap-tap screen. Kalau malam ada kakak yang jaga ke? Tak. Kita punya operation hours lebih pukul 10 pagi sampai pukul 7 petang saja. Tapi jangan risau. Setiap petang sebelum kita balik, kita akan pastikan makanan sebelum semuanya cukup. Pasir pun kita dah tukar yang baru. Bilik semua dah sanitize, okay? Jangan risau. Lagi pun siang kita dah main dengan diorang kan? Malam diorang memang sleep je. Comelnya sama macam budak kat rumah saya. Comel nama manja tapi asyik masuk bilik air. Kat Sentul ada tak? Ada korang. Okay, dekat Catswell kita ada 4 branch. Dekat Ampang, Subang, Wan Semaju dan juga Sentul. Catswell Sentul tu dekat Kampung Batu Muda tambahan lah. Okay, jom korang. Kakak nak tunjuk neuter. Kucing neuter. Lagi tak tunjuk kucing neuter tu. Nampak tak? Kita berbaki lagi dalam 10 minit ke 20 minit. So, andai katalah awak nak hantar kucing awak
nak hantar kucing awak bercuti boarding dekat Catswell, boleh komen dekat bawah untuk tahu lebih detail. Macam mana nak tahu jenis bilik ke, kita tolong jawab. So nanti awak terus message Catswell untuk book slot je, kan? Senang. Kat Selangor ada tak? Catswell memang ada kat area KL dan Selangor sahaja. Tengok ni, kat belakang saya ni semua kucing-kucing yang datang untuk neuter. Sekejap eh, kakak macam nak buat live dekat lagi social media. Lagi satu social media. Haha. Selangor dekat mana? Kita hanya ada 4 branch dekat Ampang, Subang, Malaysia Maju dan juga Sentul. Nak apply kerja kat Wan Semaju, ada kosong lagi ke? Boleh DM kita dekat TikTok. Siapa peminat nak be part of Catswell team, boleh DM dekat TikTok. Sekejap eh. Kalau ada apa-apa soalan, komen saja dekat bawah. Okay? Ada apa-apa soalan, komen saja dekat bawah. Kakak nak review kucing jantan yang neuter dekat Catswell. And then kita review kucing betina pula, okay? Macam saya cakap, Catswell bukannya hotel dan juga grooming sahaja tau. Kita ada juga buat package cat care. Kita jaga kucing yang sakit, kita jaga kucing yang nak neuter. Contoh macam adik dekat belakang saya ni, nama dia Nugget. Nugget ni, dia datang untuk boarding neuter care. Macam nak cakap, dia ambil package cat care sekali dengan neuter lah. Package cat care dekat Catswell untuk kucing jantan, kita jaga selama 4 hari 3 malam, RM350 sahaja. Kalau kucing betina, kita jaga selama 8 hari 7 malam, RM450. Korang, package cat care dekat Catswell dah termasuk dengan penjagaan. Makan, minum, kita bawa si bulus pergi vet. Kita neuter dekat vet, dah settle neuter dekat vet, bawa semula ke Catswell. Allahuakbar. Bawa balik semula ke Catswell and then kita jaga dia. Check jahitan si bulus, monitor dia punya ball, bagi makan ubat, semuanya. Pasir pun, Catswell ada sediakan pasir yang khas untuk kucing neuter tau. Ni kita tengok, adik Nugget tu. Adik Nugget, Nugget budak baik. Tengok ni, ni dah sunat lah ni. Korang jangan risau sebab kan, kalau kucing sunat ni, kucing dah neuter ni, kita kena monitor setiap hari. Kena bagi penjagaan yang sangat rapi, kena check dia punya ball, kena make sure dia punya ball sentiasa kering, tak ada kuman. So kalau hantar dekat Catswell ni, Catswell tolong jaga setiap hari. See? And untuk kucing-kucing neuter ni, memang kena hardkan pergerakan dia tau. Dia orang tak boleh banyak sangat bergerak sebab takut nanti jahitan dia terbuka, takut dia punya ball dapat infection dan sebagainya. That's why dekat Catswell ni, kalau kucing neuter, kita bagi diorang duduk kat dalam bilik saja. Untuk playtime pun, kita main dekat dalam bilik je lah. So that kucing tak bosan. Tapi kita tak bagi diorang main dekat luar sebab kita tak nak diorang terlampau banyak bergerak, risau anything happen kan dekat si bulus kan. Tengok ni, goodnya waktu adik Nugget tak mau, tak mau. Nugget budak baik. Nugget budak baik, kakak budak baik, kakak. Okay. Ada apa-apa soalan ke? Boleh saja komen dekat bawah. Cumanya syarat kalau nak hantar kucing neuter dekat Catswell, make sure kucing awak dah vaksin. Okay, kalau kata belum vaksin, nak minta Catswell tolong vaksinkan pun boleh. Mandulkan pun boleh ya. Berapa harga ya? Mama OG, okay. Untuk kucing jantan dekat Catswell, kita jaga selama 4 hari 3 malam, RM350 sahaja. Untuk kucing betina, kita jaga selama 8 hari 7 malam, RM450. Okay? Package tu dah termasuk dengan penjagaan. Bawa kucing pergi vet untuk neuter. Kita jaga dia setiap hari. Bagi makan, minum, pasir, bagi ubat, monitor dia punya jahitan, dia punya ball. Okay? Dah termasuk dengan semua harga tu. You guys dah tak perlu fikir apa dah. Sebab semuanya Catswell tolong jaga, Catswell tolong uruskan. Okay, jelas tak Mama Oji? Hai yang baru join live, sis, package neuter berapa untuk female? RM450 juga ke? Ya betul, kalau jantan 4 hari 3 malam RM350. Kalau betina, kita jaga selama 8 hari 7 malam RM450. RM450 tu dah all include. Dah tak perlu add on apa-apa dah. Memang kita dah termasuk. Makan, minum, pasir dah bagi. Jaga setiap hari. Kita monitor. Kita bagi makan ubat. Kita check jahitan dia. Dan yang paling best,
Yang paling best, kita memang akan update perkembangan si bulu setiap hari, okey? Kita update perkembangan si bulu setiap hari. Kita bagi gambar, video. So you guys pun boleh tahulah update tentang si bulu. Dia nyuruh. So kita akan update perkembangan si bulu setiap hari, bagi gambar, video. So mau papa dekat rumah tak perlu risau apa-apalah sebab kita dah update dah. Kita update. Tanya je kalau katalah hari ni kucing saya macam mana? Getting better tak? Makan tak? Minum tak? Kita bagi tahu. Okey? Bukan setakat bagi tahu, kita bagi gambar and video sekali tahu. Buat apa tu? Membuang. Dandanlah nugget time kakak cerita dia membuang. Akak, kalau kucing cacat boleh mandulkan ke kak? Dia cacat apa tu? Dia cacat bagian mana? Kalau macam buta ke, patah kaki ke, bolehlah. Sebab mandulkan kucing ni bagus untuk kalau katalah kucing awak tak nak kucing awak mengandung kan. Contohlah dia ada masalah patah kaki. Kan nanti kalau mengandung lagi susah kan. Nanti kan kalau ada kucing jantan mengawan dekat dia macam mana. So senang awak neuterkan dia. So tak adalah masalah nanti kan macam mana nak jaga anak kalau dalam keadaan lumpuh kan. Lepas neuter kucing still garang tak? Dia depends on cat selalunya kan. Ini setakat pengalaman kakak-kakak cat saya kat sini. Kucing-kucing yang datang neuter jadi lagi manja. Sebab diorang dah tak stres tau. Apa diorang nak fikir? Diorang just fikir makan, minum, tidur. Makan, minum, tidur. So diorang akan jadi lagi happy, lagi manja. Okay? Thank you follow cat saya. Siapa belum follow boleh follow tau. Thank you so much semua. Aduh ya. Ini kucing jantan yang saya tengah tunjuk ni, nugget ni kucing jantan. Nak tengok kucing betina pula tak? Nak tengok tak kucing betina? Sebenarnya saya tengah live, buat live dekat dua social media tau. So kalau korang pelik kenapa saya panah atas bawah tu, that's the answer. Penjagaan kucing jantan selepas mandul kena tunggu berapa hari baru baik? Selalunya ambil masa dalam 4 hari ke 3 hari je untuk kucing jantan. Tapi dia depends on cat juga. Sebab ada kucing dia cepat je sembuh. Ada kucing dia punya ball tu sentiasa basah ni macam lambat kering. So kalau dia bukannya mengikut hari tau untuk sembuh, kucing sembuh ni. Dia ikut keadaan ball kucing tu, ikut jahitan kucing tu. Bila dah kering, consider okey lah. Tapi still kena monitor. Soalnya kalau kucing jantan dekat Catswell, so far dalam 4 hari macam tu dah sembuh kering elok dah. Catswell ada kat JB ke? Normal. Maznita, alamak tak ada. Catswell hanya ada 4 branch. Kita ada dekat Ampang, Subang, Mas Maju dan juga Sentul sahaja. Catswell JB tak ada. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Saya rasa microphone lebih better. Okay. Pandai-pandai. Thank you, thank you, Ika. Apa tadi je saya cakap? Kucing... Apa tadi? Syed Daim. Kalau... Trim satu badan tu tak adalah. Tapi kalau trim dekat bawah tapak kaki, dekat bagian punggung tu adalah. Sebab kat Catswell, yang tu kita panggil sebagai teddy cut. Teddy cut tak ada. Catswell hanya ada buat layer cut sahaja. Sadia Latif, kucing saya betina dan neuter bulan Mac hari tu. Tapi still garang juga. Mungkin kucing awak diva. Sebab kakak Catswell ada kucing dekat rumah, dia bukan garang. Dia diva. Dia macam... macam tu. Sebab dia betina kan? Dia diva sikit. Tapi awak kena selalu main dengan dia lah. Bagi train, bagi wet food. Nanti lama-lama dia okey lah. Kucing saya, dia okey dengan saya bila dia nak makan je. Selain daripada tu, dia sangat diva. So, tak ada nak buat apa lah sebab dia diva kan. Baby Lee, sis nak tanya hantar neuter di klinik vet mana ya? Catswell ada vet panel kita. Ikut branch mana lah. Kalau kata Catswell orang semaju, kita ada vet panel kita. Kalau Catswell sentuh, ada vet panel dia. Okay, boleh mention admin untuk tahu lebih details. Liana Maisara, dia cacat heret-heret kaki belakang macam Niara. Oh, kalau macam tu kita suggest memang untuk neuterkan dia lah. Sebab risau nanti kalau kata esok dia ada anak ke macam mana, susah. Kesian dekat dia. Nak tengok kucing betina pula tak? Jom. Dia nak kucing betina pula, okay? Nak kucing betina pula. Thank you follow kat SOS. Siapa belum follow boleh follow tau. Thank you korang tap-tap screen. Dekat belakang saya ni ada Millie. Millie ni adalah kucing betina yang datang neuter dekat Catswell. Okay. Actually Catswell ada 4 branch. Kita ada dekat Ampang, Subang, Mas Maju dan juga Sentul. Korang boleh pilih mana-mana Catswell yang berdekatan dengan rumah. Okay. Ini Miley lah. Miley tu Millie.
Nama dia apa? Nama dia apa ni? Akak. Nama dia apa? Mili. Mili. Ha, yang ni pula adalah kucing betina lah. Kalau kucing betina kita jaga selama 8 hari 7 malam. Thank you korang. Kaiswa bila nak buka kat Pening? Doa-doakan lah. Kaiswa dapat buka kat setiap negeri pula kan? Mana tahu, insyaAllah. Okay. Ha, itu sahaja. Thank you so much semua. Thank you so much kepada semua yang join live Kaiswa, yang support Kaiswa, follow kita dekat semua social media. Okay. Kalau korang ada apa-apa soalan, boleh terus DM. Boleh DM PM tepi. Okay. Sahaja. Bye-bye guys. Thank you so much semua. Bye. Kalau ada persoalan boleh DM kita dekat TikTok atau Instagram. Okay? Sekejap. Ada buat grooming tak? Berapa harga? Ada. Azalovina. Dekat Catswell, kita bukan setakat hotel je tau. Kita ada hotel grooming. Ada buat package cat care, kita care. So, kalau kata untuk grooming dekat Catswell, basic grooming dekat Catswell untuk bulu pendek RM80. Kalau bulu panjang RM90. Okay? Sahaja. Thank you so much semua. Kalau ada masa, saya buat live lagi sekali. Okay? Bye-bye guys. Thank you so much semua.